Okay guys, hari ni kita nak unboxing mainan ikan viral guys. Mainan ikan viral. Okay, pisau tajam sudah settle. Nah, tengok ni. Comel kan ikan ni. Ha, tengok ni. Ikan ni sangat comel. So, terdapat USB. Lepas tu terdapat dia punya benalah ni. Oh, ikan. Oh, ikan. Kan, so kau masukkan dia dalam ni. Kan, kau masukkan ikan kau dalam ni. Nanti dia bergoyang lah. Ha. Cuba dulu guys, aku cuba dulu. Macam susah sikit. Okay. Apa kecil? Ini besar. Kecil je. Koyak sudah. Yang mana masuk? Kenapa dia tak masukkan terus? Cas. Oh, boleh cas. Try dulu. Okay guys, dia cas macam ni. Ha. Okay, itu saja untuk unboxing.